بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid sultan muhammad ataupun tengku Muhammad faris dan semua para pencinta ilmu Pencipta Al-Quran dan Sunnah di mana saja berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 7 Safar 46 12.8.24 24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahru'l Madi. Nama kitab kita Bahru'l Madi jilid yang kedua. Kita masih lagi dalam bak pergerakan solat Dia panggil sunat hai'ah Tuan-tuan yang ada kitab jawi Muka surat 157 Babu ma ja'a fi raf'in liadaini indar ruku' a. Bab yang telah datang ia pada menyatakan Angkat dua tangan Pada waktu rukuk Jadi kita angkat tangan Kita ke rukuk di mana dalam CD yang lepas Ya udah lepas pun Kita dah bincangkan tentang cara Empat tempat Diangkatnya tangan ketika takbir Dalam bak kita ni Hadis yang ke-89 ini Ataupun masalah 322 ini Kita fokuskan kepada Angkat tangan ketika rukun ha, Ketika rukun Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Masuklah kita membicarakan angkat tangan waktu takbir rokok dan bangkitnya ha, Kita Hak kita nak bicara sini Angkat tangan ketika takbir, ketika rokok dan ketika i'tidal ha, Rokok dan i'tidal dia panggil Maka telah datang hadis yang menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada memperbuat demikian. Mana Nabi kita angkat tangan ketika rukuk dan i'tidal. Eh, Iaitulah hadis 89 dalam kitab kita ini telah dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi demikian bunyinya. Ani bin Umar qala Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma katanya. Raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza iftatahas salata yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya mankibai Telah aku lihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila memulai ia dengan sembahyang ah itu dia panggil ketika nabi nak mula solat dalam bahasa kita dia panggil apa ni takbiratu al ihram takbiratu al ihram itu dia panggil permulaan solat jadi nabi sallallahu alaihi wasallam bila nak mula solat takbiratul ihram maka dia angkat tangan ha. sambil mengucap takbiratul ihram dan angkatannya itu hingga membetuli dua bahunya kemudian dia baca Dia ha, dia bacalah doa istitah tu maknanya ni bahu kita duduk sini tangan duduk bau Allah Allahu akbar tangan dengan bau tu duduk situ macam mana tu ha. Kemudian apabila ia hendak rukuk, mengangkat pula ia serta mengucap takbir. Nak rokok, akak tangan pula. Allahu Akbar, rokok. Itulah makna kata termizi. Wa iza raka'a, wa iza raka'a, artinya dan apabila rokok pun, mengangkat oleh baginda Nabi SAW kedua tangannya yang mulia. Nak rokok, akak pula. Ha, ini tempat yang kedua. Ingat, tempat yang pertama mana? Takbir tul-ihram tempat yang kedua angkat tangan mana ketika rukuk wa iza rafa'a ra'sahu minar rukuk ini tempat yang ketiga tanda artinya dan apabila badan begitu juga nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat akan kedua tangannya apabila mengangkat ia akan kepalanya daripada rukuk apabila dia dia i'tidal dia, dia pun angkat tangan dia kata apa sami Allahu liman hamidah Sami Allahu liman hamidah. Ha, jadilah angkat tangan pada rekaat pertama tiga kali angkat kedua tangan. Ha, jadi tiga tempat satu rekaat. Ha, tiga tempat pada rekaat yang pertama ada tiga kali angkat tangan. Kita kena ingat lah Bukan sangat ingat kita kena buat. Jangan tak buat. Hmm. Adapun antara dua sujud Nah, ada pun antara dua sujud tiada angkat keduanya tangan sebagaimana kata Tirmizi wa qala abi umar fi hadithih wa kana la yarfa'u bainas sajdataini dan kata ibnu abi umar dalam hadisnya dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam tiada mengangkat tangannya antara dua sujud nah, nabi tak angkat tangan antara dua sujud nah, kita suruh angkat lagi pun jadi Nabi kita angkat tangan empat tempat saja. Tiga tadi, satu lagi apabila bangkit selepas tasyahud awal. Empat kali. Empat tempat. Tidak empat kali, dia panggil empat tempat. Empat tempat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam angkat tangan ketika solat. Kata Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullahu taala, dan pada bab ini ada riwayat daripada Sayyidina Umar Dan Sayyidina Ali Dan Wail bin Hujur Dan Malik bin Huwairith Dan Anas Dan Abi Hurairah Dan Abi Humeid Dan Abi Usaid Dan Sahal bin Saad Dan Muhammad bin Baslamah Dan Abi Qatadah Dan Abi Musal Ash'ari Dan Jabir Dan Umair Al-Laythi Ini semua ni Nama-nama yang disebut tadi Dia panggil Rawi Sifat Salatin Nabi sahabat-sahabat yang meriwayatkan sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya Malik bin Al-Huwairis. Malik bin Al-Huwairis, kita cerita dah tentang dia dulu. Dia yang datang menuntut ilmu di Madinah lebih kurang 20 hari. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam benarkan dia balik ke kampung dia. Nabi pesan, "Bila kamu berjalan bila masuk waktu solat, kamu kena azan." Kemudian komat Kemudian solat Nabi kata apa tadi? Kena solat Kemudian Nabi pesan Wasallu kama ra'aitumuni usalli Nabi kata Sallallahu alaihi wasallam kepada Malik Musalat Sebagaimana kamu tengok aku solat Maka Malik pun radhiyallahu anhu Dia pergi mana-mana tempat Kalau ada orang dia akan kumpul tempat di surau di musalla kampung tu dia akan solat ajar orang solat sebab dia terima amanah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wasallu kama raitu bila membalik kampung alimuhum ajar orang jadi kita pun kena tanggungjawab bila kita dah belajar solat sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena ajar kepada orang jangan kata ajar Kata Abu Isa bermula hadis Ibn Umar itu hadisun Hasan lagi sahih dan telah dikeluarkan oleh Imam Syafi'i dalam Om um, dan Imam Al Bukhari wa Muslim dalam As Sahih. Mana hadis ini hadis sahih dikeluarkan oleh dua imam besar, dua tiga imam besar dalam kitab masing-masing. Kita kata alhamdulillah. Sesalah kita bila dapat dapat apa ni ilmu yang begitu besar. Masalah 3, 2, 3. Masalah angkat dua tangan bagi rukuk dan hukumnya Apakah hukum angkat tangan? Kalau tak angkat macam mana? Kalau angkat bagaimana? Nah, ini ini persoalan yang ditimbulkan untuk kita celik mata buka minda Sebab itu dipanggil uslub Uslub pendidikan ni kalau boleh tanya jawab lebih cepat orang tangkap Cikgu-cikgu Biasakan kita tanya anak murid Dia panggil usluk Kata Imam Abu Isa At-Tirmizi Rahimahullah Dan dengan hadis ini Dalam masalah tadi Masalah hadis 322 tadi Itulah yang berkata setengah daripada ahli ilmi Sebahagian daripada ulama Dari kalangan sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Waradiyah Anhum Dan dari kalangan sahabat itu Ibnu Umar dan Jabir bin Abdullah dan Abu Hurairah dan Anas dan Ibnu Abbas dan Abdullah bin Zubair dan lain daripada mereka itu dan sebahagian daripada ulama tabi'in iaitu Al Hasan Al Basri dan Ata dan Tawus dan Mujahid dan Nafi' dan Salim bin Abdullah dan Sa'id bin Jubair dan lain-lain uh, daripada mereka itu dengan dialah berkata Malik dan Ma'mar Ma dan Auza'i dan Ibnul Mubarak dan Syafi'i dan Ahmad dan Ishaq mana majoriti ulama semuanya berpegang dengan hadis angkat tangan selepas daripada takbiratul ihram diangkat tangan lagi ketika rokok i'tidal dan ketika bangkit dari tashahud awal nah, ini sesal kita ini pandangan majoriti sebab apa Tuan Syekh kita rahimahullah taala sebut sebab nanti ada kumpulan yang mengatakan angkat tangan sekali permulaan saja. Ada lain tak? Ha, itu dia nak dia nak nyatakan khilaf. Bila nyatakan khilaf dia bawa dalil. Jadi kita mazhab syafi'i alhamdulillah kita pegang dengan pandangan majoriti ulama, hadis yang kita pegang ini hadis sahih dalam Bukhari dan Muslim. Baik. Masalah 324 Masalah angkat dua tangan apabila takbir, apa hukumnya? Bila takbir, jadi kita angkat tangan apa hukum? Kita dah bincang dah dulu kan? Kata Imam Syafi'i rahimahullah dan dengan hadis 32 itulah kami berkata Maka kami suruh tiap-tiap orang yang sembahyang imam atau makmum Atau menunggal Apa dia makna menunggal? Individu Orang maya seorang Laki-laki Atau perempuan Dengar tu makcik-makcik dia tu Bahawa mengangkat akan dua tangannya Apabila mengucap takbiratul ihram Mula masuk sembahyang Semua orang bila nak, nak salat Kita angkat takbir Allahu Akbar Itu sunnah adalah angkatnya pada tiada -tia satu daripada ini yang tiga tiga kali angkat tadi membetuli dua bahunya. Ini tangan kita sama dengan bahu gitu. Membetuli dua bahunya dengan ditetapkan dua tangannya yang terangkat itu hingga selesai daripada takbir semuanya. Allahu akbar. Dan mahulah angkat itu beserta permulaan takbir. jadi eloknya begitu kita a ah, a ah, tu angkat tangan dan dikembalikan dua tangannya daripada angkat itu serta selesainya nah ni comelnya serentak Allahu akbar nah, dan tiada kami suruh akan mengangkat akan seorang mengangkat tangannya pada suatu daripada zikir dalam sembahyang yang ada baginya rokok dan sujud Melainkan pada ini tempat yang tiga Apa dia maksud dia ni Maknanya solat Kalau ada rokok dengan sujud Tiga tempat ni lah kita kena angkat tangan Maksud dia ni Solat kalau tak ada rokok dengan sujud Apa dia solat Solat jenazah tak ada rokok Tapi kita angkat tangan ketika takbir juga nah, Solat apa lagi yang tak ada Jadi kita kata itu di antara tempat Yang disebut oleh Imam Al-Syafi'i dan lain-lain Masalah 325 Masalah 325 Angkat tangan sakit ha. Bagaimana hukumnya Kalau tangan kita sakit Boleh angkat separuh je Ataupun tak boleh nak angkat Macam mana, macam mana cara Kata Syafi'i rahimahullah ta'ala dalam um Maka jika ada salah satu daripada dua tangan orang yang sembahyang itu sakit Yang tiada kuasa ia atas mengangkat akan dia Sertanya hingga sampai sekira-kira uh, yang aku sifatkan tadi yang angkat sampai ke, ke bahu ni, Dia tak boleh angkat, dia boleh angkat separuhnya Itu pun orang panggil menonyek orang Kelantan kata mana sakit Tetapi kuasa ia mengangkat kurang daripadanya Kita boleh angkat separuh ya? Nasaya diangkatkan dua tangan Qadar yang ia upaya Artinya Para jemaah sikap Imam Syafi'i Diberi gelaran Nama dia Nasirus Sunnah Tulis Kalau kata Imam Syafi'i Apa gelaran? Gelaran Nasirus Sunnah Pembela Sunnah Tengok ni Syafi'i kata Kalau tak boleh angkat terus ikut sunnah Nabi SAW, angkatlah separuh. Jangan tak angkat. Nah, itu menunjukkan bahawa Imam Syafi'i sangat sangat apa ni tegas dalam menegakkan sunnah. Nah, gelara dia pun Nasr Sunnah. Imam Ahmad nama dia Imam Ahlus Sunnah sebab dia berdepan dengan Mu'tazilah dalam bidang akidah. Hmm. Maka jika ada tak pada tangannya penyakit yang menjadikan dia kuasa mengangkat lebih daripada bertentangan dua bahu dan tiada kuasa di atas kadar mem, men, apa ni membentangan dua bahu saja Nasaya diangkatnya jua dua tangan dan jika lebih daripada membetuli dua bahu sekalipun ha macam mana maksud dia orang ni tangan dia tak boleh angkat separuh tapi kalau angkat begini, macam merdeka angkat juga Aha. itu siapa yang kata muangkatlah jangan tak angkat ha Allahu akbar itu dia panggil iyalah ada setengah orang ni, tak boleh angkat separuh dia kalau angkat Zup yang naik terus pakai lah Angkat juga ha. Ha. Itu dia panggil kita Sunnah tu dihidupkan di Masya Allah Kata Syafi'i rahimahullah Dan jika adalah tangannya penyakit yang kuasa Mengangkat lebih atau kurang daripada Membetuli dua bahu dan tiada terkuasa mengangkat membetuli dua bahu Nasaya diangkatnya akan tangannya lebih daripada membetuli dua bahu Kerana bahawasnya mendatang ia dengan angkat tangan Yang lebih daripada angkat itu terpaksa namanya Kita nak angkat tangan tapi naik kata itu terpaksa Tapi kalau langsung tak angkat itu Orang panggil lemah tak mau ikut Ikut sunnah Allahu Akbar Masalah 62326, Masalah 326 angkat tangan sakit sebelah bagaimana ha. sebelah sakit hukumnya kata syafi'i rahimahullah dalam al-um dan jika lah tangan seorang itu sakit sebelah dan tiada sakit sebelah lagi boleh seorang itu angkat tangan takbirnya yang sakit itu sebagai yang disimpak yang disipakkan dan angkat tangan dengan takbir yang sakit itu membetuli dua bahunya maknanya kita kata tangan kanan okey Tangan kiri stroke. Nah. Angkat sebelah. Allahu akbar. Mana gerak juga ni walaupun sedikit menunjukkan bahawa nak dia kepada sunnah. Mudah-mudahan dengan sebab dia cinta kepada sunnah, Allah Taala beri beri sembuh tangan dia boleh angkat. Allah. Nah, ada setengah anda tengok sahabat ni. Yang dia, dia tangan ni langsung tak boleh angkat. Dia dia tapu dengan hak kanan. Dia pegang sini, angkat juga nak suruh. Tapi kalau tengok ke syafi'i ini Kita angkat hak ni lah sempurna Ya ni angkat lah setakat mana boleh Ini dua lah Dua cara angkat hmm. Masalah 327 Angkat tangan tertinggal Mana tertinggal angkat tangan Terlupa Allahu Akbar Sudah baca doa ah, Terlupa nak angkat tangan Angkat ke tidak ha, Itu soalan Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, Syafi'i kata apa? Dan jika terlupa seorang dan jika terlupa seorang yang sembahyang itu mengangkat dua tangannya hingga sembahyang ia dengan ketiadaan mengangkat dua tangan sebagaimana yang aku suruh tadi sebab kata aku suruh di awal tadi dia tak boleh nak angkat hingga sembahyang ia dengan ketiadaan mengangkat dua tangan sebagaimana aku suruh dengan dia dan hingga selesai takbir yang aku suruh akan dia dengan mengangkatnya padanya nasyaya tiada boleh diangkat akan keduanya kemudian daripada takbir dan tiada diangkat lagi kemudian daripada selesai daripada berkata sami allahu liman hamidah maknanya kita sudah dah allahu akbar nak baca baca tak ah baru nak angkat tak? nah, tapi kalau serentak boleh sebab kita dah belajar di awal dulu Tuan-tuan masih ingat Cara angkat takbir tangan ni tiga cara Seeloknya serentak Allahu Akbar Itu dia panggil eloknya kita serentak ya. Yang kedua Kita angkat selepas angkat Selepas takbir Allahu Akbar Angkat Itu boleh lagi ya. Ataupun angkat dulu Allahu Akbar nah, Itu ada tiga riwayat Dalam isu ini Tiga riwayat dalam isu ini nah, Tapi yang, yang, siapa yang larang tadi Lama dah Sudah Allah Sami Allah, Allahu liman hamidah Bangun berdiri Rabbana walakal hamdu Baru nak angkat tangan Lak. Nah, Maknanya Masih lagi dalam Bersambung Itu dibenarkan Tapi kalau sudah belakang dah Nah tukar cerita lain dah baca doa dah baru nak tukar lah dan tiada pula diangkat pada tempat lainnya tempat lain daripada tiga tempat ataupun yang keempat tadi angkat bangun daripada tasyahu awal kemudian daripada sesak apa ni kerana bahawasnya ia sunat hai'ah tak tak titik nun tu takut tak tahu tak nak baca apa sunat hayah sunat pergerakan dan sunat bacaan maka apabila sudah ditempuhi tempatnya sudah dilalui tempatnya dengan lupa tiadalah pula diperbuat tempat lain ha jangan tukar tempat no ha. dan maka jika lupa akan dia pada permulaan takbir dan ingat akan dia dahulu daripada selesainya nasihat dia angkat dua tangan itu kita permulaan tak angkat tapi kita masih lagi dalam dalam mood takbir boleh angkat dia sama lah sunat hayah Hak lain pun contohnya doa iftitah sunat hayah kan ha, tapi kalau kita dah bismillahirrahmanirrahim iftitah tak baca tak boleh undur dah sama juga takbir raya kita takbir ya kita kena takbir kan Allahu akbar kita pergi baca doa nak baca bismillah baru terlupa kau takbir lah. dia habis tempat mana yang sunat haiah bila tamat tempoh dia ataupun berpindah dari tempat dia tidak diganti nah itu itu maksud dia dan jika lupa akan dia pada permulaan dan ingat dan ingat akan dia dahulu pada selesainya dan saya diangkat dua tangan itu kata syafi'i rahimahullahu ta'ala dan tiap-tiap barang barang yang aku suruh angkat tangan pada takbiratul ihram dan takbir bagi rokok aku suruh pula memperbuat angkat itu pada katanya sami Allahu liman hamidah dan pada katanya rabbana lakal hamdu dan jika tetap tangannya kemudian pada selesai takbir itu hal keadaan terangkat sedikit maka tiadalah memudaratkan dia dan tiada aku suruh dengan dia dan bermula mengangkat dua tangan pada sembahyang sunat dan sembahyang perdu itu bersamaan jua hukumnya ha, maknanya kita jangan kata solat uh, fardu je angkat tangan solat sunat tu tak lah. fardu sunat dua-dua angkat ha, siapa Syafi'i kata apa ni sama hukumnya ha, maknanya kena angkat tangan jugalah itu makna sama hukum Masalah 328 Angkat takbir kah Juga pada sembah yang bukan fardu Kata Syafi'i rahimahullah Dalam um Dan angkat dua tangan pada tiap takbir Takbir atas sembah yang jenazah Sembah yang jenazah kita angkat tangan Kerana hadis dan kias atas bawahnya Ianya bernama takbir Padahal ia berdiri solat Jadi kita tak kita baca kita. Gitu. Dan begitu juga angkat tangan pada tiada takbir dua hari raya dan takbir minta hujan. Takbir raya kan kita banyak. Allahu akbar berapa kali? Tujuh kali, lima kali kan? Itu kena angkat. Minta hujan. Kerana semua ini takbir pada hal ia berdiri. Dan begitu juga angkat tangan pada takbir kerana sujud tilawah. Kita nak tahu sujud tilawah, angkat dia kata. dan sujud syukur kerana bahawasanya serta keduanya takbir permulaan ha, sujud tilawah boleh angkat tangan juga maka mengangkat tangan pada semua ini bersamaan jua sembahyang ia atau sujud ia padahalnya berdiri ia atau duduk ia atau menyengging dia manakala kita duduk solat sambil menyengging macam nak angkat tangan mengisyarat ia akan sebagai isyarat mengangkat tangan kerana bahawasanya yang demikian itu ini semuanya pada tempat berdiri tapi kalau orang yang duduk solat sambil tidur kita gerak tangan kita Allahu Akbar sambil tidur dan jika ditinggalkan angkat tangan pada sekian itu aku suruh dengan dia yang tempat yang aku suruh dengan dia atau diangkat kedua tangan itu pada tempat tiada aku suruh pada sembah yang fardu atau sembahyang sunat atau sujud atau hari raya atau jenazah Nasya'i aku makruhkan yang demikian itu baginya maknanya tempat-tempat yang disunatkan angkat tangan tiba-tiba kita tak angkat bila kita tidak angkat imam syafi'i kata makruh perbuatan itu ha, maknanya bila sebut makruh tu marahlah tu nah dia marah sebab apa imam syafi'i marah sebab kita ada peluang Kita diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla Tiba-tiba kita tak buat ha, Kita ada peluang Tapi kita tak buat Jadi malah kata orang ha, Malah ataupun satu istilah dipanggil relax ha. Relax, kenapa tak buat tu? Relax, kita relax lah oh, Apa relax Jangan hidup main relax-relax gitu hmm. Baiklah dan tiada ulang sembah yang itu ada Tak payah ulang Sebab dia panggil sunat hai'ah itu tidak membatalkan Dan tiada sujud sahwi Sengaja yang demikian itu atau lupa Maknanya siapa tinggal sunat hai'ah Sengaja atau lupa Tak ada sujud sahwi Yang sujud sahwi itu apa? Sunat ab'ad ha, Sunat ab'ad Sujud sahwi Atau jahil hmm, Tak kerti Atau jahil ia akan dia Kerana bahawasnya ia Hai'ah pada amal Maknanya pergerakan solat Maka itu di digugurkan Cuma kita rugi pahala lah Dan begitulah aku kata pada tiap-tiap hai'ah pada amal Yang ditinggalkan akan dia Masalah 3, 2, angkat tangan sekali saja. Ha, angkat tangan ni pada permulaan solat je. orang lain tak angkat. Dan hadisnya, ada hadis dia. Ada hadis dia. Wahai saudaraku, wahai saudaraku. Telah lalu dalam masalah nombor 324 sampai 327 menerangkan angkat tangan takbir itu bukan sekali. Berapa kali? 4 kali. Maka di sini telah didatangkan oleh Tirmizi akan hadis angkat tangan sekali je takbiratul ihram. Mak lain tak angkat. Dengarlah bunyinya. Ha, tengok hadis nombor 90. An alqamata qala Qala Abdullah ala usalli bikum salata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Abdul Alqamah katanya telah berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu maukah aku sembahyang dengan kamu sekalian akan sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan oleh nabi ha jadi ibnu mas'ud ni sahabat dia offer nak ajar kepada tabi'in solat cara nabi ha. dan kami mengikut turu amalnya Jawab murid-muridnya, baik kami lebih suka. Kerana siapa lagi diikut lain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sahabat nak ajar, orang anak murid happy lah kan. Oh, tuan guru sahabat nak ajar, kita nak belajarlah daripada solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa maka sembahyang ia hal kadanya menjadi imam dan kami makmunya menurut sebagaimana perbuatan yang dikatanya hendak diperbuat seperti perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat falam yarfa'a yadayhi illa fi awwal marrah maka manakala sembahyang kami dengan dia tiba-tiba kami lihat akan dia tiada mengangkat tangan kerana takbir dan lainnya melainkan pada awal Takbiratul ihram je angkat. Di hak lain lagi tak angkat. Iaitu angkat takbiratul ihram sahaja. Kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini ada riwayat daripada Al-Bara bin Azib kata Abu Isa bermula hadis ini hadis Ibnu Mas'ud ini hadisun hasan dan kata lagi dan dengan hadis ini telah diambil pandangannya oleh beberapa orang ahli ilmi dari kalangan sahabat dan tabi'in inilah perkataan Sufyan dan Ahlul Kufah tulis Ahlul Kufah ni popok pengikut Imam Abu Hanifah Mazah Hanafi dan telah berkata oleh Abdullah bin Barak bermula hadis menasuh ini tiada ada ia seperti yang demikian maknanya hadis ibnu Mas'ud nah, sebahagian ulama kata sahih tapi Abu Hatim kata khata. Khata daripada rawi yang betulnya tadi. Hadis yang pertama tadi itu yang betul. Hadis apa yang pertama tadi? Hadis 89 tadi. Hadis Ibnu Umar tadi lebih kuat kerana dikeluar oleh Imam Bukhari dan Muslim. Yang ni dikata tidak betul. Ibnu Qudamah kata dhaif. Dan apa ni ulama-ulama yang terdahulu mempertikaikan hadis ini tapi ada juga ulama yang menerima sebab itu kita tengok dia kata apa ni diterima hadis ni dan dia pun ambil sekali itu dia panggil ahlul kufah mana mazhab mazhab Hanafi mazhab Hanafi dia ambil sekali ya mula-mula apa tu dia tak angkat dah jadi kalau kita pergi Mekah tengok orang yang tak angkat tu tak sorok marah dia lah dia pegang dengan hadis yang kedua hadis Ibnu Mas'ud Majoriti berpegang dengan hadis Ibnu Umar. Kita pun nak pegang dengan Ibnu Umar lah. Sebab ah, pasal hadis itu lebih kuat dan lebih ramai majoriti ulama yang berpegang dengan dia. Kita kata alhamdulillah. Wa qad amila jumhur ulama bi hadzal hadis. Imam Al-Bukhari rahimahullah sanafa Al-Imam Al-Bukhari kitaban mufrad fi hadzal masalah. Imam Bukhari tulis satu kitab khas juz'u fi raf'il yadain suatu juzuk hukum uh, apa ni mengangkat tangan asbata fi raf fi hazainil dan dia telah mengisbahkan dua tempat tadi angkat tak rokok i'tidal angkat tangan wa ankara inkaran syadid dan dia ingkar kepada golongan yang tak mau angkat tangan dua ni jadi kita kata alhamdulillah kita pegang dengan majoriti ulama Ha, mengangkat tangan empat tempat dalam solat tulis itu alhamdulillah di atas penjelasan para ulama kita ulama Islam dalam isu mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam walau macam mana pun para jemaah sekalian kalau tak angkat pun sah solat sah cuma anda tengok sebahagian daripada kita al musallin termasuk imam-imam tak angkat tangan Allahu akbar rokok sujud relax gitu ya jadi kalau imam hak jadi imam pun tak tak pandai juga. Nak ihya sunnah bagaimana dengan orang belakang? sebab itulah kalau ana jadi juru interview tu imam, kita akan cek dulu. Selain pada baca Fatihah, memandang kita tak sunat-sunat hayat. Ah. rugi tuan-tuan. Sekurang-kurangnya, makmum tengok imam duduk angkat, dia pun teringat nak buat sunnah Nabi SAW. Walaupun tidak ada masalah, tapi kita kerugian peluang yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla. Rugi tak rugi? Rugilah peluang. Kita tak tahu lagi kita sempat lagi solat yang kedua ataupun yang ketiga. Ya. ya kena pakar lah lah. Jangan nak marah pula kalau imam tak angkat. Anda cuma sayang ke kerugian pahala itu je. Kerugian pahala tidak ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kecuali dia kata dia ikut mazhab Hanafi, itu pulanglah. Kalau kata ikut mazhab ha Syafi'i, Ikutlah. Kita Alhamdulillah, Malaysia kita kita dah rasmikan kita ni sebagai Bikuk mazhab syafi'i. Tapi dalam banyak dalam amalan-amalan mazhab yang diajar oleh imam, tidak ikut. Lebih kepada mazhab dia sendiri pula. Ha, itu tak buat, ini tak buat. Kita kata rugi besar apabila kita tinggal sunnah. Ya. Kita ambil satu lagi. Bab Babu ma ja'a fi wad'il yad 'ala ar-rukbati fi ar-ruku'. Tengok masalah 32330 3230 hadis 91 bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis meletakkan tangan atas lutut dalam rukuk ha, bila kita rukuk oh, tadi angkat tangan yang ni kita nak letak mana tangan kita letak di atas lutut jangan letak atas poha jangan pergi di betis kalau pergi ada betis, kepala akan jadi tunduk. Kalau pergi atas pahawa, kepala terangkat. Allah Ta'ala buat tangan kita ni cukup saiz. Tangan kita comel tak comel? Comel Kita boleh cacat. Tak ada orang nak buat tu. kalau tangan dia panjang, pergi lah betis nak buat mana. Ah, belok sikit tangan. Yang penting, tangan atas lutut. Nah, itu hak hidup sunnah. Allahu Akbar. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku, adalah pada awal Islam orang-orang sembahnya itu tiada menghantarkan mana tidak letak dua tangan dia atas lutut bahkan dipancarkannya dia lepas turun maknanya lepas turun gitu kemudian tunduk rokok dan ditaruhkan di celah paha pada hal keadaan berpancak maknanya bila kita tengah kita rokok tu tangan dia letak celah paha dia dia letak gini letak celah paha Bukan tak atas lutut. Itu peringkat awal Islam. Kemudian ditegak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang demikian itu kerana menyerupai perbuatan Yahudi. Ah. Oh. Mana Yahudi kalau dia solat, dia letak tangan kiri ini ni tak jelah paha. Nabi kata jangan tak letak tangan atas lutut. Ha nah, itu kan. Bermula tengok hadis 91 bermula letak tangan di atas lutut pada masa rokok itu disuruh oleh syarak dengan dalil hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Tirmizi ini hadis 91 ini katanya An Abi Amdur Rahman As-Sulami qala qala lana Umar al Khattab radhiyallahu anhu inna rukaba sunnat lakum fakhuzu khuzu birrukabi main bahasa Arab ni sedap bunyi payah nak terjemah ha tu saja Ya. Apa maksud dia? Diriwayat daripada Abi Amr As-Sulami telah berkata bagi kami oleh Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu demikian bunyi. Inna rukaba sunat lakum fa khudhu bir bahawasnya meletakkan tangan atas dua lutut dalam sembahyang itu bukanlah rekaan-rekaan orang saja. Bukan rekaan kita. Bahkan telah disyarakkan dan disuruhkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam perbuat yang demikian itu bagi kamu sekalian ha. Nabi suruh Bukan kita pandang-pandang buat Maka hendaklah pegang oleh sekalian kamu dengan dua lutut ha. Jadi kita kena letak tangan kita atas lutut ha. Kata Abu Isa Dan pada bab ini ada riwayat daripada Sa'ad dan Anas dan Abi Humaid dan Abi Usaid Dan Sahli bin Sa'ad dan Muhammad bin Maslamah dan Abi Mas'ud. Semua tu rawi yang anda sebut tadi rawi sifat salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Isa bermula hadis Umar bin Khattab ini ialah hadisun hasan lagi sahih dan telah dikeluarkan dia oleh Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya. Jadi hadis yang kata letak tangan atas lutut ni sahih dalam Bukhari Muslim. Hadis telah letak celah paha tu mansukh. Tengok. Masalah Tiga, tiga satu. Letak tangan atas lutut dan hukumnya. Ha, letak tangan atas lutut dan hukumnya. Kata Abu Isa At-Tirmizi, dan bermula amal atas hadis dalam masalah tiga, tiga kosa ini di si ahlul ilmi, para ulama dan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahum dan tabi'in dan mereka yang kemudian daripada mereka itu. Ha, Sesalahlah, maknanya orang tahu belaka dah hadis itu mansukh. Tiada ada tiadalah ada perselisihan antara mereka itu pada yang demikian melainkan barang yang diriwayatkan dia daripada Ibnu Mas'ud dan setengah daripada segala sahabat. Jadi ada kata Ibnu Mas'ud ni ada riwayat dia itu. Yaitu Al-Qamah dan Al-Aswad. Bahawasanya mereka itu mereka itu mengumpulkan tangannya ditaruh di hadapan celah kangkang. Nah, tadilah. Mana bila dia bila dia rokok, diambil ambil tangan dia tak celah paha. Ah, subhana rabbiyal azim. Situ. Kata Abu Isa dan bermula mengumpulkan tangan taruh di celah kangkang pada masa rokok itu telah dimansuhkan. Tulis makna dimansuhkan telah dibatalkan hukumnya di sisi para ulama. Mana awal Islam tu? Ya, buat gitu tapi bila Nabi dapat maklumat ini Yahudi buat, Nabi kata khaliful Yahud kita kena menyalih Yahudi, jangan ikut, Yahudi ni tak boleh ikut buah dia kerana telah berkata Sa'ad bin Abi Waqqas adalah kami memperbuat demikian itu maka ditegah akan kami daripadanya Mana, awal dulu kita buat, lepas tu ditegah yakni akan sebagai tegah karahah dan disuruh kami akan kami yakni sebagai suruh sunat bahawa menghantarkan ayat ini meletakkan segala tangan itu atas segala lutut ha, sesah jadi kita tak boleh buat adalah benda dah, benda dah, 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 dah apa ni digazet benda ni hak lama tak boleh pakai dah lah hmm. masalah tiga tiga dua letak tangan atas lutut dan sekurang-kurang rokok Ah ha, macam mana kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam syarah sahih muslim Bermula mazhab kita dan mazhab ulama' semuanya Bahawasanya sunat meletakkan dua tangan atas dua lutut Dan makruh mem, apa ni, mengumpulkan dia di celah paha Seperti yang terawal dulu ha, Jadi tak boleh lah zaman kita ni Tak boleh buat dah sebab sudah ditukar hukum Melainkan ibnu Masud dan dua taulannya Dua anak murid dia Al-Qamah dan Aswad maka bahwasanya berkata mereka itu sunat mengumpulkan celah paha kerana tiada sampai khabar akan mereka itu yang mansuhnya jadi sebab tak sampai bila orang argue balik orang hujah eh ada ada riwayat lain tak boleh pakai dah hak ni ha, maka dan ialah hadis Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu yang telah membatalkan dan yang betulnya ialah yang betulnya hak kita nak pakai yang kita nak amalnya macam mana ialah atas pandangan jumhur majoriti ulama kerana sabit nasihnya yang sarih Maknanya sahabat bagi tahu dulu kita tak banyak. Kamu nak dilarang. Habis kita nak kata apa lagi? Nak nak buat lagi hak dilarang. Lah, jangan buatlah. Kata Syafi'i dalam um dan bermula sekurang-kurang sempurna rokok itu bahawa meletakkan tangan atas dua lututnya maka apabila memperbuat seorang dengan sekurang-kurangnya wajib atanya dalam rukuk tiadalah atanya ulang rakaat itu mana sekurang-kurangnya kita letak tangan kita atas lutut tangan kita cukup enci mulai, Comel comellah itu sah supaya belakang kita sama jangan jadi belakang kura-kura gini belakang tu nak sama kata di setengah ulama letak air ambil gelas air letak atas belakang tak terbalik kalau terbalik sengit tu maknanya tak betul Allahuakbar Allah. mana kalau bagi betis jadi gini terbalik air Pergi apa hak, congit naik atas. Macam hmm. orang panggil yang penting tak betul dua-dua. Hak betulnya sama gini. Alhamdulillah. Tamatlah perbincangan kita bab letak tangan di atas lutut ketika rukuk. insyaAllah kita akan sambung lagi hadis masalah 333 babu ma jaa yujafi yadayhi an jambahi fi rukuk. Cara bila kita rokok kita nak tak mana Tangis buka sayap ke tutup sayap. Insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma <tinyatlah> wa bihamdika Ashhadu an la ilaha <tinyatlah> illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.